Air matamu mengalir laju, belum membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensia-siakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensia-siakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu, melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu, melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu, menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu, merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, belum membasah
dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu, melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu, melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu, menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu, merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga
jaga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sahabat-sahabat sekalian, mari kita mulakan pertemuan kita pada pagi ini dengan sama-sama kita membacakan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, seluruh sahabat, tuan-puan, muslimin, muslimat, adik-adik, anak-anak yang Ustazah kasihi sekalian, apa khabar semua? Semoga kita semua berada dalam kesejahteraan, rahmat dan keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, ya, pagi ini qadarallah, Allah mentakdirkan kita dapat bersama-sama pada pagi yang ke-20 Ramadan. Bermakna sahabat-sahabat sekalian, kita bertemu hampir setiap hari, ya, secara live seperti ini, walaupun tidak secara fizikal, ya, tapi alhamdulillah Allah membantu, Allahul Musta'an, Allah bantu untuk kita sama-sama dapat berada pada setiap pagi, ya, dalam raudhah min riyadil jannah, dalam taman-taman syurga, insya-Allah, mudah-mudahan begitu. Dan pada pagi 20 Ramadan yang bermakna kita telah menjejakkan, ya, diri kita, jiwa raga kita, ya, dalam 10 akhir Ramadan, marilah kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla agar Allah menerima, ya, kehadiran kita dalam majlis ilmu yang seperti ini sebagai sebahagian daripada amal soleh yang kita lakukan pada 10 akhir Ramadan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada pagi ini, tuan-puan sekalian, termasuk dalam amal soleh yang berbentuk amar ma'ruf nahi mungkar, termasuk dalam amal soleh yang berbentuk dakwah ilallah, mengajak manusia kepada Allah. Dan moga-moga Allah melipat kali gandakan segala kebaikan dan ganjaran, ya, untuk kita di dunia dan juga di akhirat. Mengambil barakah pada pagi 10 akhir Ramadan ini, tuan-puan sekalian, maka Ustazah nak membimbing kita semua, mudah-mudahan, ya, kita semua mendapat doa yang mustajab. Ustazah nak baca sedikit beberapa potongan doa, ya, yang
Yang sebenarnya inilah dia kehidupan 10 akhir Ramadan, tuan-puan sekalian, luahan segala doa munajat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dan Ustazah akan bimbing sikit-sikit pagi-pagi ya untuk kita mulakan dengan tasbih dan doa insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمعلمين والمعلمات الأحياء منهم والأموات. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك وسعديك والخير كله بيديك ومنك وإليك والشر ليس إليك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة ذا الجلال والإكرام فإني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهدك وكفى بك شهيدا إنا نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك ونشهد أن وعدك حق ولقاءك حق والساعة آتية لا ريب فيها وأنك تبعث من في القبور وأنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة وإنا لا نثق إلا برحمتك فاغفر لنا ذنوبنا كلها إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وتب علينا يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah sahabat-sahabat, itu sebahagian daripada doa, tasbih, puji-pujian kepada Allah. Ya, seru-seruan kepada nama-nama Allah yang maha mulia, yang maha hebat. Yang insya-Allah sahabat-sahabat itu adalah fokus kita ya pada 10 akhir Ramadan untuk banyak memuji Allah, mensyukuri nikmat Allah, ya memohon kepada Allah. Dan perkara yang paling besar pada 10 akhir Ramadan tuan-puan ialah meninggalkan maksiat. Ya, kita mungkin banyak bercakap tentang amalan yang patut kita lakukan, namun di sana kita perlu kepada quwwatul ihjam. Apa dia quwwatul ihjam? Kekuatan kita untuk menahan diri daripada maksiat, sama ada maksiat mata, maksiat telinga, maksiat lidah, ya, maksiat tangan, maksiat kaki, maksiat hati, maksiat akal, fikiran kita. Kita tahan, itu adalah kekuatan yang diperlukan. Ya, tahanlah tangan-tangan kita daripada komen yang tidak baik, yang memberikan maknanya mudarat yang lebih besar. Tahan lidah kita daripada bercakap yang tidak baik. Ya, jangan bercakap perkataan-perkataan yang lucah, jangan bercakap perkataan-perkataan yang tipu, yang dusta. Begitu juga tuan-puan sekalian, tahan mata kita, pandangan kita. Jangan melihat perkara yang Allah tidak redai. Jadi itu adalah perkara yang sangat besar, yang sangat penting pada 10 akhir Ramadan. Selain daripada kita bercakap nak buat itu, nak buat ini, nak amal soleh tu, amal soleh ni. Ya, ada satu perkara yang sangat besar. Apa dia? Tahan diri kita daripada maksiat. Kawal diri kita daripada ghaflah, daripada kelalaian. Bukankah kita sudah dibentuk daripada 20? Ya, dengan 20 awal Ramadan. 19 awal Ramadan, kita telah berpuasa. Berpuasa yang nak mendatangkan jiwa taqwa. Berpuasa yang pada satu sudut dilihat
ya, membina kita punya self control, kemampuan diri kita dengan izin Allah untuk menguasai diri kita. Bila sebut menguasai diri kita, termasuklah kita kuasai diri, jaga diri, jangan melakukan maksiat, jangan melakukan dosa. Ya, kalau boleh tuan puan sekalian, perkara makruh, perkara syubhah, semua kita nak jauhkan. Selain daripada kita melakukan amal-amal salih. Ya, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, apa khabar Puan Siti Hajar, apa khabar Kak Syikin Nordin, apa khabar Puan Hasniza, Puan Fatimah Zahra, Puan Maryam Mansur dan semuanya. Ya, mudah-mudahan pada hari ini kita mendapat pahala yang berlipat kali ganda, ya, bersama-sama dalam majlis ilmu, kemudian berkongsi pula dengan ramai lagi orang di luar sana. Ya, mudah-mudahan ilmu itu tersebar, manfaat yang besar ya datang kepada diri kita dan ummah, insya-Allah. Sahabat-sahabat sekalian, ya, tajuk yang ustazah pilih pada hari ini ialah debu jihad. Ya, debu jihad. Alhamdulillah, dengan izin Allah itulah tajuknya. Kenapa debu jihad, tuan-puan, pada pagi 20 Ramadan? Sebenarnya ustazah ingin insya-Allah berbicara tentang mujahadah, tentang perjuangan. Ya, tentang satu perlawanan yang tidak pernah berakhir dalam diri kita. Namun ustazah nak bantu sahabat-sahabat, insya-Allah ya, nak bantu diri sendiri sebenarnya, nak bantu diri dan juga sahabat-sahabat yang lain supaya kita boleh melihat kepada satu aspek yang lebih besar dan lebih jauh. Bila yang kita pandang tu benda yang besar, bila yang kita pandang tu perkara yang hebat, so kita boleh menampak lebih baik daripada sebelumnya. Ya, dengan menjadikan pengetahuan kita, ya, penghayatan kita terhadap perkara-perkara yang besar itu sebagai panduan, pembanding kepada diri kita. Kalau pembanding dalam hidup kita ni rendah, sahabat-sahabat, kita tak lagi jauh. Kita akan selalu rasa ya kita lebih baik daripada pembanding kita. Kita bandingkan orang yang baca Quran sikit je, ya. Jadi kalau kita banding orang macam tu, memang kita rasa banyak dah kita baca. Kalau kita bandingkan orang yang sedekah selang sehari, tuan puan, so kita akan nampak okey dah kita buat. Tapi mari kita jadikan pembanding kita tu adalah insan-insan yang lebih hebat. Sesuai seperti mana yang disarankan oleh Nabi SAW, ya, dalam bab amalan, dalam bab akhirat, ya, dalam bab keagamaan ini tuan puan sekalian, kerohanian, pandanglah orang yang lebih hebat daripada kamu. Pandang orang yang lebih berhasil daripada kamu. Nanti kamu akan tahu di mana duduknya kamu dan sejauh mana, sebesar mana kekuatan yang kita perlu pohon kepada Allah, merayu kepada Allah, perlu sempurnakan ikhtiar insya-Allah, ya, dan bertawakal kepada Allah untuk pergi menjejaki langkah-langkah yang hebat yang pernah dilalui dan dilewati oleh orang-orang yang terdahulu sebelum kita. Ya, sebab itu ustazah bawa kepada satu mujahadah yang terus masuk kepada jihad, tuan puan sekalian, debu-debu jihad. Nun di sana para sahabat, tuan puan sekalian, subhanallah, ya, para sahabat yang Allah redai mereka, tuan puan sekalian, telah menunjukkan kepada mereka bukan bermalas-malas. Ya, mereka bukan lagi berada pada posisi timbang, nak buat tak buat, nak buat tak buat, nak buat tak buat, lama-lama tak buat. Tak, tuan puan. Mereka telah dapat menguasai nafsu dalam diri mereka. Mereka telah dapat menguasai akal mereka. Ya, mereka benar-benar telah menguasai dengan izin Allah diri mereka untuk sama-sama dibawa seluruh anggota pada diri ini untuk apa dia? Untuk diberikan perhatian dan fokus kepada mencari keredaan Allah. Itu kehebatan mereka dengan izin Allah, dengan bantuan Allah. Sebab itu tuan puan sekalian, kita bicarakan tentang debu jihad. Sudah pasti hari ini jihad kita, mujahadah kita dalam 10 akhir Ramadan bukan di tempat yang berdebu. Kita bukan duduk dekat medan perang, tuan puan. Kita bukan berada di tengah-tengah padang pasir diratah ya oleh teriknya panas matahari. Pasti tidak. Barangkali tuan puan sahabat sekalian, bilik kita ada aircon, rumah kita ada aircon, sejadah kita tebal, sejadah kita letak je kita punya kepala, terasa sedap sejadah dulu sebelum terasa lazatnya tasbih. Kerana sejadah kita tebal. Ya, halus sejadah kita. Terasa sedapnya sejadah sebelum terasa lazatnya tasbih, tuan puan. Kenapa? Nak bagi tahu apa lagi Allah tak bagi kat kita. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya, subhanallah tuan puan sekalian, demikian senangnya kita dalam beribadah, lapangnya kita dalam beribadah. Adapun para sahabat tuan puan sekalian,
Lantai mereka padang pasir, batu-batu kerikil yang keras. Kat situ mereka sujud ketika mana di medan perang, tuan-puan sekalian. Ya, badan mereka penuh dengan debu. Mereka tak pakai telekong, mereka tak pakai macam kita. Ya, bercantik-cantik nak pergi masjid, berhias-hias nak pergi masjid. Dan itu tidak salah, bahkan dianjurkan untuk para muslimin berhias nak pergi masjid. Tapi jangan lupa, mihrab para sahabat, perjuangan para sahabat, mereka pakai baju besi, tuan-puan sekalian. Ya, bahkan sampai tak nampak pun, nampak mata je. Pakai baju besi. Agak-agak tak panas ke pakai baju besi di tengah-tengah padang pasir. Tuan-puan sekalian, bila dalam peperangan bukan bermakna balik hari, bukan pergi balik hari tuan-puan. Nak pergi perang datang pagi balik petang. Tak. Bila sebut peperangan, Masya Allah, persediaan di medan perang beberapa hari diambil. Contoh dalam perang Badar, 4 hari, 5 hari tuan-puan sekalian, persiapan untuk perang Badar. Pada malamnya digigit oleh apa? Kedinginan malam yang amat-amat sangat. Dan pada siangnya, subhanallah, ia dimamah oleh cahaya matahari yang sangat panas terik tuan-puan sekalian. Persiapan sebelum peperangan berhari-hari. Subhanallah, kita persiapan sebelum 10 akhir Ramadan. Makanan sedap. Apa lagi yang tak ada tuan-puan? Ya, rumah kita pun alhamdulillah, ya dingin, ada hawa dingin dan sebagainya. Masya Allah, semuanya dimudahkan oleh Allah. Ada pun persiapan sahabat sebelum perang Badar, tuan-puan sekalian. Di tengah-tengah terik matahari, ya mereka kena gali. Gali apa? Gali padang pasir tu. Nak cari nun pada kedalaman, nak cari sumber air. Masya Allah, subhanallah tuan-puan sekalian. Dahsyatnya debu jihad mereka berbanding dengan apa? Dengan Allahu Akbar, kesenangan mujahadah kita. Tapi tengok nanti siapa yang berjaya tuan-puan. Betapa hebatnya jihad yang dilakukan oleh para sahabat. Dan kita nak melihat. Nak belajar tuan-puan sekalian. Ustazah sangat suka muslimin-muslimat. Kalau rasa jiwa tu lemah, jiwa tak kuat, Ustazah akan suka tadabbur dua surah ni. Pertama adalah surah Al-Anfal. Dalam surah Al-Anfal banyak sekali cerita tentang peperangan. Kalau rasa jiwa tu lemah tuan-puan sekalian, suka sekali nak baca surah Al-Anfal, nak tadabbur surah Al-Anfal. Tengok surah Al-Anfal macam mana. Dan surah yang kedua surah At-Taubah. Dalam surah At-Taubah juga menceritakan tentang peperangan tuan-puan sekalian. Dan bagaimana teguran Allah kepada beberapa orang sahabat ya, yang terlepas kepada medan perang. Ya, yang tak pergi medan perang, bersandar kepada beberapa alasan yang ketika itu para sahabat rasa ya alasan tu boleh diterima, justifikasi tu makul, maknanya boleh diterima akal. Tapi kita bolehlah cakap justifikasi itu ini depan manusia. Manusia mungkin tak nak petikai sangat, malas nak panjang cerita justifikasi yang kita bawa datang, alasan yang kita bawa datang. Tapi untuk Allah dan Rasul, semuanya diteliti dan dihisap. Kejujuran dan kebenaran pada alasan yang kita kemukakan. Ditegur dalam surah At-Taubah bagaimana ya pemulauan yang berlaku kepada sahabat yang tidak pergi di medan perang. Ini adalah dua surah sahabat-sahabat sekalian, suratul Anfal dengan surah At-Taubah, yang ini untuk ustazah lah ya, mungkin pada orang lain yang lain pula ya, yang memang kalau kita tadabbur tu dia membina semangat juang kita. Jangan lemah. Sahabat-sahabat sekalian, baik ya, ustazah bacakan beberapa potongan ayat daripada surah At-Taubah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Berangkatlah kamu baik dalam keadaan kamu merasa ringan, mudah nak bergerak. Wathiqala, ataupun merasa berat disebabkan pelbagai alasan tanggungjawab. Wajahidu, dan berjihadlah dengan harta, dengan dirimu di jalan Allah. Yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Benar sahabat-sahabat, ayat ini mungkin lebih terkhusus dan terfokus kepada soal jihad di medan perang tuan-puan. Jihad ya, untuk apa? Untuk berkubu, menjaga kaum muslimin ya bersama dengan Nabi SAW. Tapi kita mengambil faham ayat ini dalam konteks semasa yang sesuai dengan diri kita. Pada kadar yang sangat sederhana dengan diri kita tuan-puan. Apa dia? Ya, kita juga berhadapan dengan satu perjuangan, pertempuran. Dengan siapa? Dengan hawa nafsu kita.
Berjihadlah kita. Bertempurlah, berjuanglah, berlawanlah. Sama ada dalam keadaan ringan ataupun dalam keadaan berat. Masya Allah, setiap malam kita tahulah tuan-puan betapa beratnya keadaan itu. Beratnya nak menghidupkan malam, ya, beratnya pada waktu siang nak keluarkan sedekah, beratnya pada waktu siang nak keluar untuk ziarah, beratnya pada waktu siang nak tengok siapa orang miskin, siapa anak yatim. Hati kita akan kata, nafsu kita akan kata, tak apalah, serahkan NGO je lah buat kerja tu. Ya tak payahlah, ya tak payahlah. Tidur je siang ni, pasal malam nak bangun. Macam-macam yang nafsu kita cakap, macam-macam nafsu kita cakap. Tuan-puan, saat pada peperangan Badar, Rasulullah SAW dengan para sahabat berusaha untuk tidak tidur di siangnya dan di malamnya. Tak tidur. Malamnya istighathah, minta tolong dengan Allah, munajat dengan Allah. Ya, dan pada waktu siangnya, persiapan untuk peperangan, menyempurnakan ikhtiar sebaik-baiknya pada waktu siang. Mereka tak tidur. Sudah 24 jam tak tidur, 48 jam tak tidur, sehingga Allah mendatangkan tentera yang bernama Nu'as, iaitu datangkan rasa mengantuk. Seolah-olah tuan-puan sekalian, ini adalah paksaan, anugerah daripada Allah. Kamu mesti tidur, kamu mesti tidur. Ia sebuah kerehatan. Ya, untuk apa? Banyak sebab tuan-puan kenapa tidur. Bukan saja rehat fizikal tuan-puan, tapi rehat emosi. Daripada berfikir-fikir, daripada ketakutan, kebimbangan, kesedihan, kegusaran. Sebab apa? Sebab tentera musuh tu kelihatan secara fizikalnya sangat kuat, sangat hebat. Mereka bukan daripada kafilah bisnes. Mereka bukannya daripada rombongan perniagaan seperti yang mereka inginkan, orang-orang Islam inginkan pada awalnya. Tapi benar-benar yang datang adalah rombongan, adalah maknanya gerombolan daripada tentera-tentera bersenjata yang memang berniat untuk perang dengan penuh dendam dan benci kesumat kepada umat Islam, kepada Nabi SAW. Mungkin ada kegusaran, ketakutan, kebimbangan. Ia direhatkan oleh Allah. Tidur, tak payah fikir. Badan rehat, emosi rehat, fikiran juga rehat. Ya, nanti kamu akan ada stamina pada waktu siang untuk berperang. Subhanallah tuan-puan sekalian. Kita jangan ambil yang Nu'as tu. Oh, kalau macam tu ustazah, saya pun 10 akhir Ramadan rupanya datang tentera mengantuk juga. Taklah macam tu tuan-puan. Ya, kita cubalah. Cuba apa? Sempurnakan ikhtiar. Ya, kita bersiap sedia, kita buat pada waktu siang, kita lakukan pada waktu malam amalan yang sepatutnya. Pasti ada perjuangan. Pasti ada perjuangan. Tapi tengok ayat Quran kata apa? Tetap juga kamu kena buat. Tetap juga kamu kena berangkat. Tetap juga kamu kena lakukan. Ya, dalam keadaan ringan dan berat, paksalah diri kamu. Pada ayat yang lain, tuan-puan sekalian, Allah menyebut, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ini adalah ayat yang ke-41 dan 42 ya. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم Wallahu ya'lamu innahum lakadzibun. Sadaqallahul azim. Kalaulah apa yang kamu serukan kepada mereka itu merupakan keuntungan yang mudah diperolehi dan perjalanan yang tidak seberapa jauh, pastilah mereka mengikutimu. Inilah dia sifat manusia ya tuan-puan sekalian. Kalau benda yang diseru tu nampak depan mata, kamu dirikan malam kamu pada 10 akhir Ramadan, pagi karang depan rumah kamu akan ada 10 gunit emas. Agak-agak bangun tak tuan-puan? Kalau itu tawarannya, tawaran yang dekat, tawaran yang nampak, tawaran yang tak perlu ditunggu pada tempoh yang panjang. Kalau perjalanan tu dekat tuan-puan, ya, dirikan malam, wahai seluruh manusia, wahai umat Islam, wahai orang beriman, dirikan malam kamu. Nanti depan pintu rumah kamu ada 30 gunit emas. Agak-agak ada tak yang tidur waktu malam? Agak-agak ada tak yang bermalas-malasan? Agak-agak ada tak yang lemah-lemah semangat lagi untuk menghidupkan malam? Ini Ustaz kata pada diri sendiri, sahabat-sahabat. Hampir pasti, insya Allah, kita takkan tidur.
Kita akan cari jalan. Apa dia? Semangat, semangat, semangat. Tahan, tahan 10 hari je. Lepas tu tidurlah. Kita pasti akan cakap sesuatu pada diri kita. Sebab apa? Jangan biarkan rumah sebelah. Tiba-tiba pagi esok mereka keluar daripada rumah mereka bergembira. Ya, bersyukur kita nampak. Apa riuh rendah sebelah rumah tu. Anak beranak tu. Apa taknya? Hari ni 50 guni emas depan rumah mereka. Apakah kita akan tengok? Tengok je. Nak buat macam mana rezeki dia? Macam tu ke jawapan kita tuan-puan? Kalla, pasti tidak. Selagi mana ada peluang, ada kesempatan untuk kita mendapatkan habuan yang sama, mendapatkan anugerah yang sama, kita akan usahakan. Kita akan ribat, tuan-puan sekalian. Apa dia ribat ni? Maknanya kita bergotong royong dengan keluarga kita. Saling ingat mengingatkan, tolong kakak, kakak jangan tak kejut mama. Mama nak 30 guni emas depan pintu rumah pagi esok. Kakak pun kata, mama ingat mama seorang je kena. Kakak pun nak juga. Kakak lagi nak sampai 40 guni emas. Oh, kalau macam tu, tak payah tidurlah kita. Kakak nampak mama mengantuk, kejutkan mama. Tolong picit badan mama. Yang penting apa dia? Kita bertahan. Kita bertahan. Hanya 10 hari ni kita bertahan sungguh-sungguh. Mudahan nanti istiqamah. Jadi ahlul qiyam. Tuan-puan, kalau perjalanan ni dekat, nampak apa benda yang dapat tu depan mata, lattaba'uk. Berduyun-duyun orang akan ikut. Berduyun-duyun orang akan buat. Walakin, tetapi sifat perjalanan kita untuk mencari keredaan Allah ini sahabat-sahabat sekalian. Walakin ba'udat alaihimus syuqah. Tapi tempat yang dituju tu rasa jauh sangat. Ya, rasa jauh. Tak nampak dengan mata kasar. Kalau memang Allah tak bagi nampak tuan-puan, dia kena dilihat dengan basirah, dengan pandangan mata hati. Rahmat, keberkatan, keampunan. Mungkin dia tak nampak dengan mata kasar. Nak nampak tu dengan hati yang bersih. Yang terasa berada dalam limpahan kurnia rahmat Allah. Terasa tenang, terasa sejuk, terasa damai. Terasa disapa, disentuh oleh rahmat Allah. Itu dengan mata hati sahabat-sahabat. Tapi bendanya jauh. Benda yang tak nampak dengan mata kasar. Walakin ba'udat alaihimus syuqqah. Mereka akan bersumpah dengan nama Allah. Jikalau kami sanggup, kami berangkatlah bersama-sama dengan kamu. Mereka hanya bagi alasan. Tengoklah dulu. Tengoklah malam ni macam mana. Itulah alasan orang yang melihat bahawa perjalanan terlampau jauh. Tak nampak apa yang kita akan dapat. Tengoklah. Anak tanya, Umi malam ni nak bangun tak? Itulah tu kan macam ngantuk pula. Tengoklah dulu. Sahur je lah kot. Itulah jawapan kita. Ya, jawapan kita bermalas-malas. Tidak bermujahadah. Kita lupa dengan debu jihad yang telah dilalui oleh para sahabat, tuan-puan sekalian. Mereka membinasakan diri mereka. Allahu Akbar. Sebenarnya, yuhlikuna anfusahum. Kita menzalimi diri kita sendiri. Ya, padahal kita sangat perlukan saat untuk bermunajat dengan Allah. Kita sangat perlukan 10 hari terakhir Ramadan menjadi medan taubat kita kepada Allah. Kita sangat perlukan 10 akhir Ramadan, tuan-puan, insya-Allah menjadi ruang mihrab untuk kita berdoa kepada Allah. Bukan sikit amanah yang kita galas. Bukan sikit. Ya, bukan sikit dosa yang kita pikul, tuan-puan sekalian. Kita nak tunggu kesempatan bila? Apakah nak tunggu sampai kesempatan nyawa berada di tengkorak kita? Pasti tidak, tuan-puan. Ini adalah kesempatan yang sangat baik. Ustazah bercakap pada diri ustazah sendiri. Ya, hampir setiap malam rasa malu dengan apa yang ustazah cakap pada setiap pagi, tuan-puan sekalian. Malu. Ya, malu. Anak-anak mendengar, suami mendengar, bahkan pembantu rumah pun mendengar, tuan-puan. Rasa malu. Ya, kena berjuang. Sehingga kadang-kadang rasa tak apalah, biar aku rasa malu. Jadi cabaran daripada diri aku. Aku bercakap pada waktu pagi, malam Allah nak tengok. Kau buat tak apa yang kau cakap? Ya, kau berjuang tak sungguh-sungguh? Kau berusaha tak untuk lakukan? Kau ribat tak dengan keluarga kamu supaya lakukan? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, kalau tidak, gambarannya adalah yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lam innahum lakadzibun. Mereka membinasakan diri mereka sendiri. Allah tu Maha mengetahui sesungguhnya mereka tu berdusta. Hanya buat alasan saja. Sahabat, kalau kita nak bagi alasan, 10 tahun lepas pun kita dah ada alasan dah. Ya, apa je alasan kita nak buat 10 akhir Ramadan ni, boleh macam-macam alasan.
Tak apalah, tumpang doa suami kita je lah. Nampak suami kita rajin qiyam, abang doa saya bang, ya, sebab abang tak masak siang-siang. Ya, saya yang masak. Jadi kalau saya tak bangun, itu macam munasabah kan bang? Saya tumpang doa abang je lah. Ya, terpulang kalau nak beralasan demikian. Yang rugi bukan suami kita. Yang rugi bukan orang lain, kita. Kita ada sejuta satu macam permintaan kita kepada Allah. Terlalu banyak tuan-puan. Ya, orang takkan berdoa bagi pihak kita seperti mana kita berdoa sendiri. Yang itu kita kena faham. Ya, orang takkan berdoa bagi pihak kita seperti mana kita berdoa sendiri. Dan takkanlah kita bagi pada kawan-kawan kita, sahabat kita, pasangan kita, anak-anak kita untuk doakan kita, tapi kita tidak pandai membalas budi untuk berjuang, bangun, doakan orang lain pula. Doakan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doakan para sahabat kita. Kita tak pandai ke nak bertukar hadiah seperti itu. Asyik harap doa orang pada kita. Kenapa kita tidak bangun doakan kawan-kawan kita? Doakan umat, doakan masyarakat. Subhanallah, tuan puan sekalian. Alhamdulillah, ustazah dah menyenaraikan beberapa nama. Orang tu tak tahu pun, orang tu tak tahu. Bahkan kadang-kadang orang tu kami hanya bertemu 2-3 kali je dalam hidup ni. Pertemuan yang kerana urusan-urusan, bukan urusan betul-betul nak bersahabat. Urusan-urusan tak sengaja kadang-kadang. Ya, maknanya urusan-urusan, kita kata tak sengaja, tapi sebenarnya semua dalam ketentuan Allah. Contoh urusan nak pergi berubat. Ya, macam, yalah, dengan tak semena-mena, jumpa nurse. Ya, jumpa doktor. Contoh macam urusan nak beli barang. Tak semena-mena berjumpa dengan penjual barang. Tapi subhanallah, tak tahulah ya tuan puan sekalian, ada beberapa orang yang lekat dalam fikiran ustazah. Ustazah tulis dah nama dia. Ada dah berapa orang. Mereka tak tahu Ustazah doakan mereka. InsyaAllah dan akan terus mendoakan pada 10 akhir Ramadan. Sebab Ustazah kesian dengan mereka. Ya, mereka mendedahkan aurat macam dah berbogel dah. Macam hampir nak berbogel. Mereka mendedahkan aurat. Ada yang Ustazah kesian tu tuan puan. Ustazah tengok ya, ada beberapa perkara tu. Sebab ini keterlaluan. Mendedahkan aurat sampai, ya Allah, terkejut kita tengok. Ya. Macam nak berbogel dah. Dan ada beberapa lagi lah ya, yang saya rasa macam Masya Allah. Tapi Allah datangkan dalam hati tu rasa kasih kat dia. Walaupun jumpa 2-3 kali. Ya, 2-3 kali. Pasti dia pun tak ingat dah ustazah pun, saya rasa. Tapi tak tahu kenapa Allah gerakkan dalam hati. Mereka ni menjadi orang-orang yang ustazah akan berikan tumpuan nak doa sangat 10 akhir Ramadan. Semoga Allah bagi hidayah pada mereka. Sayang ya kalau hidup tu disia-siakan demikian. Dan doa kepada seluruh umat Islam. Tuan puan sekalian, cari jalan, bukan cari alasan untuk kita menghidupkan 10 akhir Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya ustazah nak berkongsi dengan sahabat-sahabat sekalian beberapa kisah ya para sahabat dalam debu jihad, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pertama adalah kisah seorang sahabat yang memang memiliki kekuatan jiwa. Kenapa saya katakan memiliki kekuatan jiwa, tuan-puan sekalian? Sebab ujian yang dia alami dalam hidupnya memang luar biasa. Siapakah sahabat tu, tuan-puan sekalian? Sahabat itu merupakan di antara orang-orang yang dijamin syurga. Ya, merupakan 10 orang yang diberikan khabar gembira syurga kepada mereka. Beliau ialah sahabat yang bernama Abu Ubaidah Jarrah. Abu Ubaidah Jarrah, tuan-puan sekalian. Cuba tuan-puan bayangkan. Perjuangan dalam jiwa Abu Ubaidah Jarrah sekuat mana sahabat-sahabat sekalian. Kita ambil dulu kisah yang pertama, sahabat-sahabat sekalian. Kisah yang membawa tuan-puan sekalian kepada turunnya firman Allah dalam surah Al-Mujadalah. Ya. Kita tengok surah tersebut. Dalam surah Al-Mujadalah ayat yang ke-22. Ustazah baca dulu ayat, baru saya cerita kisahnya bagaimana. Ya, insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله
من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Subhanallah, Abu Ubaidah Jarrah, tuan-puan sekalian, ya. Pada ayat ini, maksudnya kamu wahai Muhammad tidak akan mendapati suatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat saling berkasih sayang dengan orang yang menentang Allah dan Rasulnya, sekalipun orang itu bapanya, anaknya, saudaranya atau keluarganya. Mereka itulah orang yang dalam hatinya telah ditanamkan oleh Allah keimanan dan Allah telah menguatkan mereka dengan pertolongan yang datang daripadanya. Lalu dimasukkan mereka dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya. Allah redha pada mereka. Mereka merasa puas terhadap limpahan rahmat Allah. Mereka lah golongan Allah, yakni para pendukung agamanya. Ingatlah sesungguhnya golongan Allah itulah yang berhasil. Sahabat-sahabat sekalian, ya, dalam peperangan Badar, tuan-puan sekalian, Abu Ubaidah Jarrah, ia ditakdirkan, tuan-puan sekalian, terpaksa berhadapan dengan kaum musyrikin Makkah yang kafir kepada Allah lah, musyrik Makkah ya tuan-puan, dan di dalam gerombolan kaum musyrik itu ada bapanya sendiri. Bapanya sendiri. Subhanallah ya tuan-puan sekalian, sampai begitu sekali ujian pada Abu Ubaidah. Nak tengok macam mana kamu menguasai diri kamu, macam mana keteguhan jiwa kamu. Abu Ubaidah, kita jangan lupa, dia dipanggil sebagai pemegang amanah ummah. Maknanya kuatnya jiwa dia, ya, sampai tahap boleh memegang amanah, menjadi orang kepercayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak cukup dengan itu, tuan-puan, diuji dengan amanah untuk menjaga amanah Nabi. Sekarang diuji pula, tuan-puan, apa dia? Dalam peperangan yang sama, tentera musuh adalah ayah dia sendiri. Subhanallah, tuan-puan sekalian, ayah Abu Ubaidah tergamak dalam peperangan Badar hanya mencari anak dia. Hanya mencari anak dia, tuan-puan, maknanya yang pada awal-awal pertempuran, cari mana anak aku. Aku nak bunuh anak aku. Aku benci, dendam, kesumat dengan anak aku. Dia masuk Islam. Dia bersama dengan tentera Nabi SAW. Aku nak bunuh. Ayah dia hanya mencari kelibat Abu Ubaidah. Dan setiap kali Abu Ubaidah perasan ayah dia mencari dia, Abu Ubaidah akan terpaksa melarikan diri dia di belakang orang Islam yang lain. Tuan-puan, ni tengah perang ni. Tapi subhanallah, Allah Maha mengetahui hati seorang anak yang masih ada belas kasihan pada ayah dia. Aku tak sanggup nak perangi ayah aku sendiri. Aku tak sanggup nak bunuh ayah aku sendiri. Aku tak sanggup cederakan ayah aku sendiri. Lari-lari, kelintau, tuan-puan sekalian. Menghindar, menjauh, mengelak daripada ayahandanya. Tapi heran, ayahandanya hanya mencari Abu Ubaidah dengan penuh bernafsu, tuan-puan sekalian. Sehingga Abu Ubaidah tidak ada upaya untuk menghindar daripada ayahnya. Dalam pertempuran yang sengit, ketika mana sangat nyata ayahnya nak bunuh anak itu sendiri. Ya? Dan Allah mentakdirkan satu peristiwa yang secara emosinya tuan-puan sekalian pasti menjadi igawan pada seorang anak yang masih kasih pada ayah dia. Iaitu Allah menguji Abu Ubaidah, tuan-puan sekalian. Ya, bahawa dia terpaksa, tuan-puan sekalian, melawan, mempertahankan dirinya sehingga dalam pertarungan itu ayahnya terbunuh demi menegakkan amanah Allah dan Rasulnya. Sahabat-sahabat sekalian. Ya, sebab itu bayangkan ya macam mana agaknya jiwa Abu Ubaidah dalam satu pertempuran yang sangat sengit. Dia pun nak pertahan diri dia, bahkan yang lebih besar nak pertahankan agama Allah, ya, mempertahankan amanah daripada Allah dan Rasul. Tapi bercampur-campur dengan rasa kasih ya yang masih ada
kemanusiaan kepada seorang bapa, tapi bapa tu sangat bernafsu dan bersemangat mencari anaknya sendiri dalam pertempuran tersebut, dan akhirnya ayahnya terbunuh di tangan Abu Ubaidah sendiri. Ya, kehendak Allah demikian. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tidak cukup dengan itu. Perjuangan, pengorbanan, kekuatan, mujahadah yang ada pada diri Abu Ubaidah, tuan-puan sekalian, ketika mana dalam peperangan Uhud. Dalam peperangan Uhud, tuan-puan sekalian, ya, berlakulah banyak keadaan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tentera muslimin. Ya, ujiannya begitu hebat sekali. Pada asalnya kelihatan seperti kemenangan kepada tentera muslimin, tapi kemudian Allah uji akibat daripada kecuaian ya beberapa orang daripada kalangan sahabat, tuan-puan sekalian, ketika itu. Ya, sebuah pengajaran yang sangat besar. Dan dalam peperangan Uhud menyaksikan Nabi SAW, ya, baju besi yang Nabi pakai, penutup wajah Nabi daripada besi itu, tuan-puan sekalian, akhirnya tercucuk kiri kanan pada rahang Nabi SAW. Ya, keluar darah daripada rahang, daripada wajah Nabi SAW. Sebaik Saidina Abu Bakar perasan, ya, ini hebatnya para sahabat dalam peperangan dengan Nabi, mata mereka tu lebih menjaga keselamatan Rasulullah SAW dan juga sambil melihat kepada musuh daripada menjaga diri mereka sendiri. Saidina Abu Bakar As-Siddiq, tuan-puan sekalian, nampak bahawa Nabi SAW ni dah keluar darah dah, rahang dah tercucuk. Jadi Saidina Abu Bakar ni nak mendekati Rasulullah SAW. Dalam pada ya usaha berjalan melangkah nak mendekati Nabi SAW, tiba-tiba Saidina Abu Bakar As-Siddiq ya melihat ada orang datang sepantas kilat, kan? Ya, yang kita pernah cerita baru ni. Sepantas kilat datang. Datang untuk apa? Datang untuk mendekati Nabi SAW. Saidina Abu Bakar As-Siddiq rasa gerun sangat. Ya, kenapa? Apakah musuh yang datang? Ya, apakah musuh yang melintas sebegitu kuat, sebegitu pantas? Bila Saidina Abu Bakar sampai dekat Nabi, rupa-rupanya itu bukan musuh, tapi itu adalah Abu Ubaidah. Dan Abu Ubaidah telah minta izin. Ya, wahai Abu Bakar, demi Allah, ya, demi nama Allah, tolonglah biarkan aku menguruskan Nabi SAW. Tak payahlah kau campur, bagi aku saja. Jadi apa yang Abu Ubaidah buat, tuan-puan sekalian, ialah menggigit dengan gigi depan, gigi atas dan bawah, gigit contohnya belah kanan untuk keluarkan yang termasuk dalam rahang tu. Sekuat-kuat tenaga. Lepas gigit tu, bayangkan kekuatan yang diperlukan, ya, dan bayangkan juga subhanallah yang dahsyatnya, tuan-puan, dalam peperangan tu terbenam dalam Nabi punya wajah. Bila tarik tu, tuan-puan, gigi depan Abu Ubaidah tu berterabur, tanggal. Dan Abu Ubaidah jatuh. Ya, berdarah gigi tu, berdarah. Tak cukup lagi, tuan-puan. Masih ada sisa gigi. Dan ada sisa lagi belah sini pula pada wajah Nabi. Abu Ubaidah ya bangun lagi. Dalam keadaan kesakitan pastinya, tuan-puan. Gigit lagi, kuat-kuat. Ya, betul-betul dengan kekuatan nak tarik ya penutup besi pada wajah yang masuk dalam rahang Nabi tu, nak tarik. Berterabur lagi gigi, tuan-puan, sampai digelarkan sebagai si gigi rongak, tuan-puan. Ya, si rompong. Sahabat-sahabat yang melihat dengan Nabi SAW memang rasa sayu sangat, ya, rasa sedih sangat melihat dahsyatnya Abu Ubaidah ni, ya, dahsyatnya dia, luar biasanya dia. Dia dijanjikan syurga, tuan-puan, dijanjikan syurga. Cuba tuan-puan bawa lah ya, melihat 10 orang yang dijanjikan syurga tu, macam mana kekuatan yang mereka ada, luar biasa. Kita nak bertahan, tuan-puan, untuk 10 akhir Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Mohonlah daripada Allah, ya, Allah Al-Qawi, Allah Al-Matin. Allah yang berikan kekuatan kepada sahabat-sahabat tu, ya, adalah Allah. Allah yang kita sembah, tuan-puan, bukan berbeza. Ya, la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Allah yang menjaga mereka, Allah yang menjaga kita. Allah yang memberikan kekuatan kepada mereka, ya, Allah yang boleh memberikan kekuatan kepada kita. Kita minta betul-betul dengan Allah. Ya Allah, tolonglah ya Allah. Bagilah aku kekuatan. Ya, serahlah diri betul-betul pada Allah. Tawakallah pada Allah. Ya, buatlah sesuatu, dan sebenarnya urusan besar kita adalah dengan nafsu kita sendiri. Tak ada orang jauh datang halang kita untuk hidupkan malam. Tak ada. Ya, ada ke orang ketuk pintu rumah kita, datang sepasukan tentera contohnya. Tak ada, tuan-puan. Datang kawan kita. Ya, tak ada. Semuanya daripada dalaman kita sendiri. Sebab itu pada bicara debu jihad ni, tuan-puan sekalian, ya, ustazah nak kita melihat jauh lagi
pada orang-orang yang saleh, pada golongan sahabat tuan-puan sekalian, yang mereka telah berjuang melawan daripada dalaman mereka dan mereka berjaya, bahkan hadap pula ke depan dengan tentera dengan musuh-musuh yang bersenjata pun mereka berjaya melawan segala bisikan, ya, segala daripada dalam hati, daripada bisikan syaitan dan sebagainya. Ya, bahkan ada sahabat yang bila pergi ke medan tempur tuan-puan, dia kata apa? Aku dah terbau dah. Ya, aku dah terbau aroma syurga. Masya Allah, ya, subhanallah sahabat-sahabat sekalian. Bahkan ada yang sampai sudah rasa terbau aroma syurga. Ada seorang sahabat, saya lupa nama dia, di mana Nabi SAW ketika mana dalam peperangan tu, lepas perang tuan-puan sekalian, ia suruh kepada seorang yang lain, Zaid kalau tak silap, untuk mencari, ya, seorang sahabat. Ustaz lupa namanya, Sa'ad bin Allahumma salli ala Muhammad, Sa'id ke Sa'ad, ya, suruh cari. Jadi dan kemudian Nabi kata, kalau kamu bertemu dengan dia, tolong sampaikan salam aku pada dia dan bagi tahu pada dia bahawa aku bertanyakan khabarnya. Masya Allah. Dalam perang pun Nabi menyantuni sahabat. Tuan-puan, dalam perang pun Nabi menyantuni sahabat. Jadi kita jangan buat hal kita je 10 akhir Ramadan ni, ya. Sampai kawan kita pun kita dah tak peduli. Kita sama-sama. Doakan sahabat, tanya khabar sahabat, mengingatkan sahabat. Nabi, akhlak Nabi, ini cerita dalam perang tuan-puan dan juga fasa selepas perang. Nabi suruh sampaikan, cari dia, beritahu dia aku kirim salam kat dia dan beritahu dia aku bertanya khabar tentang dia. Jadi bila sahabat yang seorang ni dengar macam tu, seolah-olah macam dia rasa ni benda penting ni, aku kena cari sahabat tu. Dan benar, bila cari tuan-puan sekalian, bertemu dengan sahabat yang dimaksudkan tu dalam keadaan sedang berada di atas pelantar kematian. Kenapa saya katakan demikian? Dah terbujur tuan-puan, pada tubuh dia ada 70 tusukan, baik pedang, baik tombak, ya, baik anak panah, ya, baik tusuk yang sudah terkoyak-terkoyak daging, tak kurang dari 70. Maknanya apa? Memang macam dah nazak dah tuan-puan sekalian. Didekati sahabat tersebut dengan keadaan, ya, terkejut. Dia nak menyampaikan apa dia, wahai sahabatku, baru sebentar tadi Nabi kata cari kamu, kalau jumpa kamu sampaikan kepada kamu bahawa Nabi berkirim salam kepada kamu dan Nabi mengatakan kepada kamu bahawa, ya, Nabi bertanyakan khabarmu. Jadi apa yang dia kata? Dia jawab salam, ya, salam kepada Rasulullah dan salam juga kepada sahabat yang menyampaikan dan sampaikan kepada Nabi bahawa alhamdulillah aku sudah pun mencium aroma syurga. Allahu akbar. Ya, sampai pada Nabi, aku dah cium dah aroma syurga. Dan tolong sampaikan kepada orang-orang Ansar, ya, supaya apa? Supaya tolong bela, tolong berjuang, tolong jaga agama Allah, tolong jaga Rasulullah SAW selagi mana kamu, wahai orang Ansar, masih boleh mengelipkan mata. Maknanya tak ada alasan. Selagi kamu boleh kelip mata, maka jagalah hak Allah dan Rasul. Tolong jaga, tolong bersama dengan Nabi SAW untuk pertahankan agama Allah. Selagi kamu boleh kelip mata. Tak ada alasan, jangan bagi alasan. Subhanallah tuan-puan sekalian, dan kemudiannya hayatnya berakhir. Ya, dalam keadaan yang Masya Allah, sebagai seorang syahid, ya, di medan pertempuran Uhud ketika itu. Jadi muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, tanyalah pada diri kita. Kita ni nak sebuah kehidupan yang bagaimana? Ya, dan sudah pasti tuan-puan, kita tidak ada kemampuan sendiri. Kita tak ada kekuatan kecuali la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Doalah pada Allah sungguh-sungguh. Ya, siang hari lagi kita penuhi dengan doa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ja'alna min ahlil qiyam, min ahlil Quran. Ya Allah, jadikanlah aku ahli qiyam, ya Allah. Jadikanlah aku ahli Quran, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, mohon ya Allah, lupus kirakanlah segala dosa-dosaku, busuk hati aku, hanyir hati aku, banyaknya maksiat yang aku buat, sama ada aku sedar atau aku tak sedar. Wahai Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Pengampun, yang mencintai untuk memaafkan. Tolong ya Allah, maafkan aku pada hari yang penuh barakah ini ya Allah. Maafkanlah, ampunkanlah. Buatlah diri aku seperti mana aku baru dilahirkan, bersih, ya, suci, wangi. Tolonglah ya Allah, wahai Allah yang Maha Pengampun, wahai Allah yang Maha Pengasih.
Berikanlah kepadaku kekuatan, Ya Allah. Dan berdoa selalu. Sekarang tuan-puan pada waktu siang. Doa, Ya Allah pilih aku, pilih aku, pilih aku. Ya kalau kadang-kadang kita tengah buat kerja ke, ya tuan-puan, tak adalah kita bersungguh-sungguh macam ni sekali nak rafak doa kan, ya. Tapi hati kita tu denyut dalam doa. Ya Allah, pilihlah aku, Ya Allah, sebentar lagi malam. Pasti sudah ada orang-orang pilihanmu untuk menjadi ahlul qiyam. Pasti sudah ada orang-orang pilihanmu untuk menjadi ahlul doa, ahlul munajah, ahlul tasbih. Masuk tak aku, Ya Allah? Masuk tak aku dekat ahlul tasbih? Masuk tak aku dekat ahlul Quran? Kalau tak masuk, masukkanlah, Ya Allah. Kalau tak terpilih, pilihlah, Ya Allah. Merintih, tuan-puan, merintih. Ya, dan kita ingatkan keluarga kita juga. Kadang-kadang terlalai, kadang-kadang ujian ni daripada Allah untuk kita saling mengingatkan. Buat sesuatu sahabat-sahabat sekalian. Ya Allah, tolonglah jadikan Ya Allah Ramadan ini lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang sebelumnya. Ya Allah, tolong bantu kami Ya Allah. Tolonglah Ya Allah, tolonglah Ya Allah dengan kebaikan kamu. Ya, dengan kekayaan kamu, dengan kesempurnaan kamu. Dan kita pejam mata dengan jahatnya kita, zalimnya kita kepada diri kita sendiri. Janganlah Allah ambil kira. Allah maafkanlah, Allah ampunkanlah. Bantulah Ya Allah. Bagilah aku rasa nikmatnya munajat pada Engkau. Bagilah aku rasa Ya Allah menyembahkan seluruh urusan hidup aku pada Engkau. Bagilah Ya Allah kekuatan tersebut. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, insya-Allah mudah-mudahan ya pada pagi yang penuh barakah ini kita dapat ya meneruskan infak Ramadan, masuk pada 10 akhir Ramadan, infak untuk pembangunan fasa kedua Madinatul Huffaz. Alhamdulillah tuan-puan sekalian ya, progresnya berjalan alhamdulillah sangat lancar. Dan Ustazah sangat berterima kasih. Sebenarnya tuan-puan sekalian, ya tuan-puan lah ya yang sikit-sikit lama-lama jadi bukit tuan-puan sekalian. Ustazah kalau ada orang janji-janji ke apa ke nak bagi ikutlah janji apa, pada Ustazah ya Ustazah terima janji tu, tapi Ustazah tak beratkan. Kenapa? Selagi mana tak sampai Ustazah anggap benda tu tak ada. Ya, janji-janji memang senang kan ya. Jadi pada Ustazah yang kita buat, yang kita kejar, yang kita rebut pada Ramadan ini. Jangan janji nanti Ustazah ya nanti bulan 10 saya bagi 10 juta contohnya. Tak perlu tuan-puan. Sekarang RM10 pun tak apa. RM50 pun tak apa. Sebab benda tu bukan untuk kami. Benda tu untuk kita pada sedekah kita. Ya, jadi RM10 yang kita bagi pada Ramadan ini itu terlalu besar tuan-puan sekalian. Jadi Ustazah itu saya fair Ustazah. Soal orang janji nak bagi itu ini ke, kita harap dimudahkan ya, diharap kita berdoa Allah mudahkan urusan tu. Tapi kita sekarang sama-sama, baik Ustazah, baik tuan-puan, mari kita dokong usaha ini, gagasan ini dan doakan semoga Allah mudahkan, Allah berkati, Allah tolong bantu jadi jariah kita bersama insya-Allah. Wallahu a'lam. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan hari ini adalah hari akhir untuk Mi'raj Ramadan. Ya, Mihrab Coaching 7.0 yang akan bersiaran 9.30 pagi dalam Facebook khas. Ada yang nak bersama lagi, silakan tuan-puan ya boleh sertai. Dan Ustazah juga nak menjemput tuan-puan ya sebab kita kumpulkan semua syarahan-syarahan kita ya daripada 1 Ramadan sampailah insya-Allah mudah-mudahan sampai 30 Ramadan dalam YouTube, rangkaian YouTube Ustazah iaitu Ustazah Nur Hafizah Musa TV Online. Jadi tuan-puan boleh subscribe, ya akan dapat mengikuti apa saja perkongsian insya-Allah. Ya dalam tu maknanya itu macam sekolah kita lah. Ya, jadi pada Ustazah itu jadi sekolah kita. YouTube channel tu jadi rangkaian YouTube tu jadi sekolah kita. Dalam tu banyak silibus dia. Jadi kita subscribe insya-Allah ya sama-sama memperkasakan dakwah Islamiah ini. Ya, dan kalau Ustazah dah meninggal dunia pun insya-Allah mudah-mudahan apa yang Ustazah pernah sampaikan tetap juga ya dapat kita ikuti dalam ruangan tersebut. Jadi silakan tuan-puan untuk subscribe Ustazah Nur Hafizah Musa TV Online. Ya, mudah-mudahan dapat kita buat ulang kaji dan sebagainya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian rataan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat
rahmat dunia, kau sungguh berpada. Wahai insan mulia, ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensia-siakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih, kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensia-siakan segalanya. Kau persembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih, kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu, melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu, melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu, menitip hadiah sorak. Allah memi'rajmu, merawat duka, meneguhkan jiwa.